Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Bertemu lagi bersama dengan saya Ustaz Muhammad Arif Zaki dalam daurah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kitab 40 hadis Imam An-Nawawi. Kita akan meneruskan pada hadis yang ketiga yang mana disebutkan an Abi Ruqayyah Tamim bin Ausin Ad-Darini radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinun nasihah qulna liman qala lillah wa li kitabih wa li rasulih wa li a'immatil muslimin wa ammatihim, rawahu Muslim. Baik, para penonton dirahmati dan dimuliakan oleh Allah SWT, hadis ini daripada Abu Ruqayyah Tamim bin Ausin Ad-Dari radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW telah pun bersabda, agama itu adalah nasihat. Maka kami sahabat-sahabat pun bertanya, bagi siapa ya Rasulullah? Maka Nabi SAW pun bersabda, bagi Allah, bagi kitabnya dan bagi Rasulnya dan imam-imam kaum muslimin dan bagi orang ramai di antara mereka. Riwayat daripada Imam Muslim. Baik, daripada hadis ini para penonton dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana disebutkan bahawa disebutkan agama itu adalah nasihat, yang mana pada hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan perkara yang berkenaan dengan nasihat di dalam agama kita. Dan agama itu, kata Rasulullah SAW, adalah nasihat yang mana perlu kita ikuti sebagai satu pesanan yang membawa kita kepada kebenaran, kebaikan dan juga kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Maka disebutkan di dalam hadis ini, pengertian nasihat itu, kata Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, adalah yang disebutkan sebagai perkara-perkara yang membawa kepada kebaikan. Dan bila kita menggunakan kalimah nasihat menasihati, bermaksud supaya kita boleh memberikan sebuah kata-kata atau mengajak orang kepada kebaikan yang memberikan keuntungan dan faedah baginya. Maka bila Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitabullah, bahkan din agama Islam ini, maka di situ terdapat satu kebaikan yang disebutkan juga dengan keuntungan serta faedah bagi kita orang-orang yang beragama Islam dan orang-orang yang beriman kepada Allah SWT. Baik, pertama sekali baginda Nabi SAW menyatakan, bila sahabat bertanya untuk siapa nasihat agama ini, pertamanya nasihat bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud nasihat bagi Allah Subhanahu Wa Taala, kata Imam An-Nawawi, ialah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala menurut pengertian yang sebenarnya, menghapuskan segala sifat dan juga penyekutuan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mentaati segala perintah-perintahnya, meninggalkan segala larangannya, menjaga hati dan i'tiqad, iaitulah disebutkan dengan keimanan kita kepadanya, beribadah tidak ada lain melainkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala, mensyukuri nikmatnya, bersabar dengan ujiannya. Dan itulah di antara perkara disebut sebagai nasihat bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Bermaksud apabila kita menjadi orang yang beriman, kita mesti menjaga diri kita, hubungan kita, hati kita lurus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu bila kita menjadi orang yang beragama Islam, kita menurut segala perintah Allah, meninggalkan segala larangannya dan menjadi hamba-hamba yang sentiasa mentaati Allah Ta'ala dalam segenap penjuru kehidupan kita. Maka dalam urusan-urusan dunia kita, apabila datang dan sampai kepada diri kita, dalam masa yang sama sampainya arahan atau perintah Allah SWT, maka kita berusaha untuk menyegerakan perintah-perintah Allah seperti salat, zakat, mentaati ibu ayah dan sebagainya. Maka sebagai seorang yang beriman, taat kepada Allah SWT juga adalah menurut semua perintah-perintah Allah, meninggalkan segala larangannya. Dan inilah nasihat agama, kebaikan bagi diri kita orang-orang Muslim. Iaitulah apabila kita jadi orang yang salat, kita mesti juga menjaga perintah Allah yang seterusnya, iaitu mentaati kedua ibu dan ayah kita, antara contohnya. Jadi seorang yang taat ibu ayah, seorang yang mentaati Allah, mestilah mentaati Allah dengan menjaga salatnya, dalam masa yang sama menjaga kebaikan kepada kedua ibu dan ayahnya. Tetapi kalau seorang itu salat
tak jaga hubungan dengan ibu ayah, ya, bahkan mengingkari ibu ayahnya, bahkan telah melakukan penderhakaan pada ibu ayahnya, berarti dia juga sedang melanggari perintah Allah Subhanahu taala. Maka sebagai seorang beriman mesti taat keseluruhan perintah Allah dan meninggalkan keseluruhan perkara yang dimurkai oleh Allah, barulah kita menjadi hamba yang taat kepadanya. Nasihat kepada, ya, ataupun disebutkan bagi kitabnya, iaitulah beriman kepada kebenarannya dengan beramal kepada petunjuk dan juga pelajaran di dalamnya. Maka kitab yang disebutkan dalam hadis ini adalah Al-Quranul Karim terutamanya, dan tidak menafikan kepada kitab-kitab yang lain seperti Taurat, Zabur dan Injil yang turun kepada Rasul-Rasul yang terdahulu. Akan tetapi sebagai orang yang beriman, sebagai orang Islam, kita mestilah menjadikan agama itu nasihat, dan pada nasihat agama itu terdapat di dalam kitab Al-Quran. Yang mesti bukan hanya kita kata saya beriman kepada Al-Quran, tetapi kita tak mengikut hukum hakam di dalam Al-Quran. Sebagai seorang mukmin ataupun Muslim, membacakan ayat Quran satu daripada kewajipan kita. Mentaati perintah-perintah Allah di dalamnya merupakan juga kewajipan di dalam kehidupan kita. Maka apabila kita sebut kita beriman kepada Allah, kita mesti mengikuti apa yang ada dalam kitabnya. Maka daripada apa yang kita ikuti itu, kita akan mendapat manfaat kebaikan di dunia dan di akhirat. Maka beriman pada Allah mestilah taat segala urusan hukum hakam yang telah tersebut dalam Quran. Kita diharamkan untuk melakukan perbuatan seperti riba di dalam ekonomi kita, maka kita meninggalkannya kerana hal itu adalah perkara yang dilarang oleh Allah dan disebut di dalam kitabnya. Begitulah juga dalam kehidupan kita, kita dilarang untuk melakukan perbuatan lain yang dimurkai oleh Allah, maka kita ikuti segala apa yang telah pun dituntut melalui kitabnya. Seperti sahabat-sahabat Rasulullah yang terdahulu, apabila Allah Ta'ala menurunkan perintah haramnya arak, maka menterbalikkan semua bekas-bekas yang terisi arak kepada tanah, kerana mereka telah ketahui bila Allah haramkan, maka semua yang terlibat di dalam pengharaman arak itu semuanya akan termasuk di kalangan dimurkai oleh Allah SWT. Maka bukan hanya orang yang minum, orang yang menjualnya, orang yang mengangkat arak tersebut, orang yang transporter yang bawa kenderaan yang terisi arak itu untuk bawa ke tempat lain pun termasuk di kalangan dimurkai oleh Allah. Orang yang tolong jual walaupun tak minum tetapi mengambil wang ringgit menguruskan hal-hal daripada arak itu termasuk di kalangan golongan yang dimurkai oleh Allah SWT. Maka sebab itulah, ya, dengan kita mengikuti apa yang berada dalam kitabnya, kita berada pada nasihat agama yang membawa kita pada jalan yang lurus dan dirahmati oleh Allah Ta'ala. Seterusnya, iaitulah nasihat bagi Rasulnya, ialah membenarkan kerasulan Nabi Muhammad SAW, iaitu dengan mempercayai apa yang dibawa oleh Rasulullah. Maka seorang yang beriman, seorang yang Muslim yang merupakan seorang yang beragama Islam, tidak boleh mengikuti hanya Quran, meninggalkan hadis-hadis Nabi SAW, ataupun dipanggil sebagai anti hadis, yang diwartakan golongan yang tertolak daripada akidah ahli sunnah wal jamaah, bahkan ia adalah jatuh di kalangan yang sesat. Sebab itu kehidupan kita bukan hanya sebagai seorang Muslim mengambil dan mengira dalam kehidupan kita mentaati apa yang ada dalam Quran, tetapi juga apa yang ada dalam hadis Nabi SAW. Maka dengan itu kita menjadi hamba yang dapat menyempurnakan agama kita dengan baik. Maka inilah nasihat bagi Rasulnya, ya. Maksud nasihat bagi Rasul yang terkandung dalam hadis ini adalah mengikuti segala perintah Rasul, mengikuti apa yang disunnahkan oleh Rasulullah SAW, mencintai Nabi dan menghidupkan perjalanan serta apa yang diajarkan oleh Rasulullah di dalam kehidupan kita serta di dalam urusan kehidupan kita. Maka ini kita menjadi hamba Allah Ta'ala yang mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Begitulah juga nasihat bagi imam-imam kaum muslimin dan orang ramai yang disebut dalam hadis Nabi SAW, iaitulah setiap imam-imam kaum muslimin, pemerintah ataupun raja-raja ataupun para ulama dan ketua-ketua pemerintahan Islam, iaitulah maksud nasihat kepada mereka ialah menolong dan menyokong mereka di dalam perkara kebenaran dan juga keadilan. Artinya sebagai seorang Muslim, kita mentaati kepada pemimpin yang adil itu adalah sesuatu yang dituntut di dalam agama kita. Justru dengan itu kita menjadi satu kaum ataupun satu organisasi
ataupun satu masyarakat yang bersatu padu di dalam kebaikan. Kecuali kalau perintah itu bertentangan dengan perintah Allah, barulah kita tidak wajib mentaatinya. Begitu juga nasihat kepada orang muslim, kaum muslimin secara ramainya ialah memimpin mereka kepada jalan yang benar. Maka nasihat bagi orang kaum muslimin yang ramai adalah kita mesti berusaha melakukan amar makruf dan nahi mungkar, iaitu kita menghalang mereka daripada perbuatan yang mungkar, mengajak mereka kepada kebaikan dan menghalang daripada perbuatan yang mungkar. Dengan itu kita menyampaikan ilmu agama, menasihat mereka kepada kebaikan dan kebenaran. Maka inilah yang diajarkan melalui agama kita, untuk sentiasa kita menunaikan hak-hak bagi setiap sesuatu yang disebut tadi. Hak kepada Allah, kepada kitabnya, kepada Rasulnya, kepada kepemimpinan Islam dan juga kepada kaum muslimin seluruhnya. Mudah-mudahan kita dapat menunaikan agama yang disebutkan sebagai nasihat, iaitulah tanggungjawab kita sebagai orang muslim untuk melaksanakan kewajipan bagi setiap sesuatu yang disebut ini. Mudah-mudahan kita menjadi seorang muslim yang mendapat kebaikan, kejayaan, serta juga kita mendapat yang disebutkan dengan rahmat Allah Subhanahu taala di dunia, keuntungan di dunia serta di akhirat kelak insya-Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.